ilmu dan ilmu semakin diangkat maknanya orang alim dah makin meninggal dunia maka ramailah yang tinggal ni kebanyakan yang kuat-kuat menipu akhirnya ramai yang tertipu dulu ada lagu tipah tertipu tipu tertipah Ha, uh, lah ni bukan tipah saja tipu uh, apa, uh, yang kena tipu mak kiah, mak jah, apa lagi mak mah, mak mah, semua habis kena lah tipu, mak mah pun tak tahu habis dah uh, tipu habis dah, orang meniaga apa, semua pakat beli habis, pakat kena tipu kalau benda tu barang betul, produk betul tak apa, produk tu tak ada kualiti, dipersembahkan dengan gaya yang menarik, pakatlah beli, habis rosak habis beli di rumah uh. Allah jadikanlah dalam hatiku cahaya Juga pada lidah cahaya Jadikanlah pendengaranku cahaya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrabbilalamin Alhamdulillahirrahmanirrahim Wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Qala rabbi syrah li sadri wa yasir li amri Wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli Allahumma aftah lana qulubana fi talabil ilmi warzuqna ikhlasu fihi walamal bihi wannashru bihi hatta yatiyana alyaqin amin yarbal alamin amma ba'du muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian tajuk kita ialah kita sedang ditipu kita sedang ditipu para penonton yang didoakan kebaikan dunia dan akhirat semuanya Selama mana kita hidup di atas dunia ini kita pasti akan diuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala pasti kita pasti akan diuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam Al-Quran surah Ali Imran ayat 142 surah Ali Imran ayat 142 Allah Subhanahu Wa Taala berfirman A'udzubillahi minasyaitonir rajim أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين إلى آخر الآية صدق الله العظيم Allah berfirman, adakah kamu menyangka bahawa kamu akan masuk ke dalam syurga padahal belum nyata lagi kepada Allah orang-orang yang bersungguh-sungguh di antara kamu dan orang yang cekal hatinya dalam perjuangan Adakah kamu menyangka kamu akan masuk dalam syurga padahal belum tahu lagi di kalangan kita ni siapa orang yang paling kuat kesabarannya, orang yang paling teguh keimanannya, orang yang paling cekal keimanan kejiwaannya itu dalam berhadapan pelbagai bentuk ujian, tipuan dunia akhir zaman khususnya ini. Senang-senang ke nak mengaku masuk dalam syurga. Belum tentu yang kita kena ada ialah semangat doa dan usaha untuk berhadapan segala bentuk fitnah ini ataupun dalam uh, hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baginda Nabi bersabda huffatil jannatu bil makarih wa huffatil naru bil shahawat sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dipagari syurga itu dengan kepayahan dipagari syurga itu dengan kepayahan Ayah yang menonton saya dekat live Facebook, tolong catat di ruangan komen. Macam biasa. Qayyidul ilma bil kitabah. Ikatlah ilmu dengan mencatat, dengan menulis. anda tak menulis depan saya, anda tulislah di ruangan komen. Tolong eh, tolong. Supaya kawan-kawan lain -kawan dapat belajar sama. Okey. Uh, apa ni? Huffatil jannatu bil makari. Syurga itu dipagari dengan kesusahan kepayahan. Maknanya nak masuk ke dalam syurga itu bukan benda mudah. Nak masuk dalam syurga itu payah. Nabi sendiri sebut nak masuk dalam syurga itu payah nak kena bangun awal pagi bersengkang mata solat subuh lepas tu bila ada orang maki hamun kena sabar ujian hidup kena sabar bila Allah uji dengan sakit dengan penyakit ditipu dizalimi dikhianati kena sabar kena tenang kena redha kena doa kena banyak muhasabah kan susah nak masuk dalam syurga tu susah Ya, memang ada jalan mudah nak ke syurga, tapi umumnya nak masuk dalam syurga itu susah. Pagarnya itu segala benda yang kita tak suka. Benda yang kita pun kalau ikut lumrah kita tak minat, kita tak suka. Siapa suka difitnah? Siapa suka dirinya itu dikhianati? Ah ha, kan? Ha, itulah kita kata, tak suka tu. Lagi apa? Wa bishahwat. nar dan neraka itu dipagari dengan segala yang disukai oleh syahwat Nafsu Benda yang disukai oleh nafsu Benda yang mengikut ke arah kehendak, kejahatan, keburukan ni Itulah pagar-pagar neraka Mudah, senang nak masuk neraka ni Walaiyazubillah Tengah menonton saya ni pun, boleh kutuk dah Ustaz ni apa hidung macam seromong kapal Apa ni ustaz, apa ni uh, Janggut sejemput Uh, tak tak segenggam uh, kutuk saya <laughs> Lepas tu saya tak maaf pula ataupun uh, tak redo ke apa ha jenuh jawab di sana nanti wal ayzubillah ha kan ha, jadi maknanya syurga ini nak masuknya payah nak masuk dalam neraka senang wal namun para penonton yang dirahmati Allah sekalian ertinya dalam kehidupan di dunia ini kita tidak akan pernah sunyi daripada pelbagai bentuk fitnah mahupun ujian sebab itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Nabi mengajarkan kepada kita doa minta berlindung daripada empat perkara. Doa minta berlindung daripada empat perkara. Okey, saya ringkas-ringkas saja ya. Saya ringkas-ringkas. Saya sebut sekali lalu saja ya. Doa minta berlindung daripada empat perkara. Yang mana doa ini sangatlah afdal, doa ini sangatlah bagus, doa ini sangatlah amat-amat bagus sangat tuan-tuan baca iaitu sejurus selepas daripada tahiyat akhir ataupun bacaan tahiyat akhir sampai dekat innaka hamidum majid jangan bagi salam lagi sampai dekat innaka hamidum majid tu baca doa ini apakah doanya bismillahirrahmanirrahim allahumma inna na'udzubika min azabil qabr wa min azabil jahannam wa min fitnatil mahya wal mamat wa min syarri fitnati masiihid dajjal empat perkara apa dia pertama minta berlindung daripada uh, apa tu siksa kubur yang kedua minta berlindung daripada siksa api neraka jahanam yang kedua minta berlindung daripada tipuan dunia tipuan hidup di dunia dan tipuan segala fitnah menjelang kematian ataupun kematian tu nanti. Dan yang keempat minta berlindung daripada fitnah kejahatan makhluk tipu daya dajjal. Ah uh, kan? Ha, jadi maknanya empat perkara minta berlindung pada Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi para penonton sekalian, dalam kita do usaha, dalam kita berdoa, dalam kita minta perlindungan pada Allah Subhanahu Wa Taala ini sebagaimana doa yang telah saya kongsikan tadi, benda perlu kita ingat bersama ialah Kehidupan kita ini tidak akan pernah sunyi daripada ujian dan dugaan takkan pernah sunyi hidup tidak selalunya indah langit tak selalu cerah suram malam tak berbintang itulah lukisan alam begitu aturan Tuhan Ha, ini maknanya apa? Pagi-pagi menyanyi pula Ustaz. Ini vokal lah. Cuba test vokal. <laughs> apa ni? Ha, jangan ada komen pula Ustaz. Kalau tak nyanyi lagi bagus ha? lah. <laughs> komen. Komen di mulut sudah lah. Jangan tak di ruangan komen tu. Okey. Hidup tak selalunya indah. Artinya apa? Hidup kita takkan pernah sunyi daripada pelbagai bentuk ujian, malah tipu daya dan juga fitnah. Dalam sebuah hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Baginda Nabi ada bersabda kata Nabi lil mukmin arbaati aada. Kata Nabi empat musuh orang beriman. Ha ini para penonton jangan lupa catat ya. Kata Nabi empat musuh orang beriman. Orang beriman ni dia ada musuh-musuh dia. Orang beriman dia ada dia punya musuh. Lalu apakah musuh-musuh orang beriman? Yaitu mukmin yuhsiduhu wa munafiq yubghidu wa kaf wa kafir wa syaitan yuftinu empat empat musuh orang beriman ha ya empat musuh apa empat musuh-musuh orang beriman dia kalau dah kata musuh Maknanya dia akan cuba untuk menyesatkan, merosakkan, memusnahkan, menjahanamkan kita. Wal'ayyazubillah. Maka siapakah empat musuh tersebut? Saya, saya ulas satu-satu ya. Pertama sekali, mu'min yuhsiduh. Orang yang mendengkinya. Orang beriman yang dengki kepadanya. Kita ini tuan-tuan, dalam hidup kita, di sekeliling, akan ada orang yang akan dengki pada kita. Dia akan dengki. Dia akan dengki terhadap kita. Sama ada kita buat benda baik ke, eh buruk tak tahulah tapi kebiasaannya kalau orang tu buat benda baik, yang mana benda yang dia buat tu, orang lain tak mampu buat. Maka dengki tu akan datang. Dengki tu akan datang. Sebagaimana di zaman Nabi Muhammad SAW dulu, Uh, apa tu nabi elok-elok ada je masjid semayang dengan para jemaah semua kaum muslimin semua elok pula ada masjid ada pula orang lain buat masjid lagi satu ini golongan dipanggil apa uh, uh, golongan munafiq yang dia bina lagi satu masjid yang digelar sebagai masjid dirar elok-elok ada masjid pi bina masjid lain pula ini perangai orang munafiq dia suka pecahkan jemaah dia tak boleh tengok hi orang hidup berkasih sayang dia dengki dia meluat ah ha, kan ha, jadi maknanya pertama ada orang yang akan dengki terhadap orang beriman itu memang biasa bila dengki ni berhati-hati daripada dengki boleh datangnya sihir ain uh, sihir mata sihir pandangan ataupun daripada dengki boleh datang macam-macam benda ya so itu yang pertama yang keduanya, musuh orang beriman itu yang kedua ialah wa munafiqu yughidhu Iaitu orang munafik yang benci dengan dia Yang meluat dengan dia ha, Sebagaimana saya dah sebutkan tadi ni Macam-macam cubaan dia Malah Nabi Muhammad SAW sendiri Berhadapan dengan golongan-golongan munafik ni Dia golongan munafik ni yang payahnya Sebab dia luarannya itu Luarannya, zahirnya itu Islam Luaran zahir dia tu Islam Dalaman tu yang kufur pada Allah Ta'ala tu Dia benci Islam Tapi luaran tu nampak konon-konon dia tu Perjuangkan Islam, konon-konon dia tu sayangkan Nabi dalam jiwa Allah yang tahu. Ha, tu yang payah tu jenis musuh dalam selimut, gunting dalam lipatan, api dalam sekam. Apa lagi? ananai dalam kayu, apa lagi? Macam-macam ha, lah, virus dalam handphone. Ha, Banyaklah pengumpamaannya tu nak beritahu kata munafik. Ha, munafik ha, perangai dia itu. Dia akan merosakkan orang beriman dengan kedengkian, kebencian, kemeluatannya itu. Itu yang kedua, kemeluatan. Jangan rosak bahasa itu. Ha, itu yang kedua. Yang ketiga, uh, iaitu, wa syaitanun yuftinuh, iaitu syaitan yang akan menguji dia. Sebab itu para penonton yang dirahmati Allah sekalian Pernah saya pernah kongsikan dalam kesempatan sebelum-sebelum ini pun Saya pernah sebutkan bahawa Syaitan ini dia akan merosakkan kita melalui macam-macam jalan Dia akan merosakkan kita melalui pelbagai jalan Ada ketikanya syaitan akan membisikkan kita dalam bentuk apa? Supaya kita takut untuk bersedekah. Allah sebut dalam Quran surah Baqarah ayat 268. Surah Baqarah ayat 268. Ni tipu oleh syaitan. Tipu daya syaitan. Ha, syaitan pun menipu kita juga. Dia tipu kita. Dalam Quran surah Al-Baqarah ayat 268. Dia membisikkan bahawa, menakutkan bahawa kau sedekah kau bagi sumbangan kau bagi infak kau tolong orang kau jatuh miskin padan muka engkau surah baqarah ayat 268 tipu daya syaitan juga ialah surah an-nisa ayat 120 iaitu syaitan menjanjikan dengan angan-angan kosong angan-angan yang tidak kesampaian juga syaitan dia membisikkan supaya kita ubah ciptaan Allah surah an-nisa ayat 119 habis dicukur keningnya tu dia cukur kening, dia tak tahu perbuatan tu haram hukum dia. Ni, dia cukur habis kening dia, lokeh kening baru pula. Seolah-olah yang dia lukis tu lebih cantik daripada apa yang Allah Ta'ala cipta. Ada kan panggilan macam tu? Mengubah ciptaan Allah Ta'ala Ataupun ada orang Allah Ta'ala cipta elok-elok dah jadi perempuan. Dah pergi ejah pula jadi jantan, jadi orang lelaki. Dah elok-elok jadi lelaki, dah ada jemur dah jadi lelaki. Kau ubah jadi perempuan pula. Mengubah ciptaan Allah itu bisikkan tipu daya daripada syaitan juga. Dalam Quran Surah An-Nisa ayat 119 dan banyak lagi lah sebab syaitan ni dia berusaha untuk sesatkan kita kafirkan kita nak kita jadi syirik dan dia nak kita senasib dengan dia masuk ke dalam neraka wal'ayyazubillah ini tipu daya yang kita sedang ditipu oleh namanya makhluk syaitan dan dan syaitan ni kita tak uh, tak ulah panjang sangatlah pasal kita pun sedia maklum kita sedia maklum dia pernah berjanji iblis golongan ini semua pernah berjanji di hadapan Allah Subhanahu wa taala apakah di antara bentuk janji-janji iblis yang mana dia berikrar berjanji bersungguh dia akan la lahum fil ardh. aku akan menghiaskan anak-anak Adam itu benda haram nampak cantik aku akan hiaskan di mata anak Adam ni benda haram nampak cantik, nampak elok, nampak sempurna, nampak manis, nampak lazat. Isteri yang halal, isteri kita, tak, dia nampak bini orang juga. Dia nampak bini orang juga yang cantik, bini orang juga yang cun. Nampak? Nampak tak? Nampak? Sebelum kahwin, dia hias bagi nampak awet tu nampak cun, nampak cantik semua. Lepas menikah, habis semua hilang. Dia menghiaskan benda haram tu nampak cantik. Ambil duit duit yang haram, ambil duit benda tak betul, jalan semua salah, jalan haram ni semua. Dia hiaskan supaya nampak baik. Sebab itu para penonton yang dirahmati Allah sekalian, kita mungkin pernah terdengar ada orang yang kadang-kadang dia terjebak dengan salah laku buat benda tak betul ni. Akibat kenapa? apa? Ya, tertipu. Dia tertipu itu yang para alim ulama antaranya Ibnu Raja Al-Hambali menyebutkan rahimahullah beliau menyebutkan dosa ini ada dua ya para penonton tolong catat ya yang menonton saya dekat uh, live Facebook live Facebook saya sekarang ni ataupun di uh, YouTube channel saya Ustaz Elias Ismail Official Uh, terima kasih uh, juga yang sudi untuk subscribe YouTube channel saya uh, yang baru berusia 7 bulan kalau ikutkan. Ha uh, jadi teruskan menyokong kerana saya akan isikan macam-macam konten -macam yang bermanfaat. Okey. Dua jenis ataupun dua bentuk dosa. Pertama disebut dosa uh, dosa syahwat. Yang kedua disebut dosa syubahat. Okey, para penonton boleh eh dapat eh. Okey. Pertama disebut dosa syahwat yang kedua disebut dosa syubhat dosa syahwat ni bagaimana dosa syahwat dia lebih kepada benda-benda yang kita pun sedia maklum benda tu benda buruk benda jahat benda haram benda yang Allah murkai minum arak merompak berzina mencuri pecah amanah khianat dia dia, dia tahu dia benda tu benda yang maknanya umum tahu bahawa benda tu salah benda tu berdosa benda tu haram tapi ada satu lagi dosa Ramai orang tertipu Tertipu Kena tipu dengan syaitan Iaitu namanya dosa syubahat Dosa syubahat ni Dia dosa yang samar-samar Maknanya Seseorang tu dia boleh terjebak Dia boleh terbuat Akibat kerana dia rasa dia buat tu betul Dia rasa benda dia buat tu betul Contoh ya, kadang mungkin seorang seorang anak dia lari daripada rumah dia. Dia lari daripada rumah. Mak telefon tak angkat, ayah telefon tak angkat. Jadi orang tanya dia adik, adik kenapa lari daripada rumah? Dia kata saya lari daripada rumah sebab saya benci mak bapak saya. Mak bapak saya tak layan saya sebagai anak yang baik. Tak ada. Dia dia seolah dia nak buang saya. Tu saya lari daripada rumah biar pada muka mak bapak saya budak tu tadi tu dia rasa tindakan dia itu betul tuan-tuan uh, faham tak? kalau faham tolong komen faham <laughs> Okey. budak tu dia rasa tindakan dia itu tindakan yang betul dia rasa apa yang dia buat tu betul uh, ni namanya dosa syubahat samar-samar dia rasa dia buat tu betul padahal salah mengingkari derhaka terhadap mak ayah tak setuju dengan mak ayah pun takkan sampai lari rumah. Ah uh, faham tak para penonton semua? Itu ceritanya. Ataupun dia benci ataupun dia tak suka dengan sikap suami dia. Dia pi cerita dalam Facebook kata suami dia pemalas basuh baju, suami dia kalau makan tak reti basuh cawan sendiri. La ilaha illallah dan dia rasa tindakan tu betul. Bila kita tanya dia, "Kak, kenapa cerita tentang aib suami dalam Facebook semua?" Dia kata, "Kalau saya tak cerita ni, suami saya tak insaf." Biar saya cerita ke orang Baru dia rasa malu sikit Ni cerita saya dengan dia dalam rumah je yang tahu Mana boleh cerita ke orang Lah ni pasal Cuba cek suhu tengok kot demam kot ni <laughs> ha. Jadi para penonton semua ah uh, Itu namanya dosa syubahat Inilah yang banyak menjadi laluan ataupun yang menjadi umpan kepada golongan ataupun uh, ialah syaitan yang direjam syaitan rajim ini untuk menyesatkan kita itu yang ketiga wa syaitanu yuftinu iaitu syaitan yang menipu dia ataupun syaitan yang menguji dia memfitnah dia ataupun uh, menyesatkan dia itu yang ketiga dan yang keempat yang keempat yang keempatnya ialah wa kafirun yujahiduhu iaitu golongan kafir golongan kafir yang menentang dia, yang benci dengan dia, yang yang tak suka dengan dia, yang bermusuhan dengan dia dan benci pada dia, ha, kan? Berusaha untuk merosakkan dia, golongan-golongan kafir. Para penonton yang dirahmati Allah sekalian, uh, kita ini sejak akhir-akhir ini yang kita bimbang ialah kita sering dengar di sana sini ramai manusia yang mudah sangat terjerumus dengan tipu daya musuh-musuh Allah wal'ayyazubillah ramai yang mudah sangat tertipu dengan dengan perancangan jahat musuh-musuh Allah sehingga kan ramai yang macam dah tak boleh nak membezakan dah dah tak boleh nak beza dah waktu ini antara musuh dengan kawan dah tak boleh beza dah pasal musuh pun sekarang ini dah datang dalam packaging yang cantik tuan-tuan Faham tak? Saya ulang sekali lagi ya. Kadang-kadang dunia hari ini, kalau dahulunya musuh dia datang dengan pedang, musuh zaman dulu datang dengan perwatakan, penampilan yang sebagai musuh, maknanya kita mudah untuk trace. Kita mudah untuk nak mengenal pasti ini musuh. Tapi zaman sekarang, macam saya cakapkan tadi, musuh zaman sekarang dia datang dalam bentuk packaging yang cantik tuan-tuan faham tak packaging ni bahasa orang meniaga orang <gifat> orang jual produk dia, packaging benda penting ni kan uh, apa tu Allah SWT ala Muhammad dia musuh tapi dia datang dalam persembahan yang sangat cantik tapi niatnya itu buruk jahat kejam dan nak merosakkan umat Islam Ha macam tu. Itu maksud saya. Faham ya? Ha, kalau musuh zaman dulu, dia memang terang-terang kita nampak dan kita tahu dan dapat kenal pasti bahawa dia nak memusnahkan kita. Tapi musuh zaman sekarang, dia datang dengan atas dasar kemanusiaan, nak menyelamatkan manusia, demi untuk nak menjaga manusia semua. Tapi itu topeng dia saja. Dalaman dia itu dia nak memusnahkan umat manusia umumnya, dia nak memusnahkan umat Islam khususnya. Dia tak nak orang Islam ini bangkit, dia tak nak orang Islam ini bersatu dan kuat. Apatah lagi sesama kita pula ada yang bersengketa, berselisih faham, saling membenci wal a'yazubillah. Ini benda yang merosakkan kita lah sebenarnya yang membuatkan musuh bertepuk tangan apabila kita bergaduh dan kita saling membenci sesama kita ya para penonton yang dirahmati Allah sekalian sejak daripada dulu lagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Nabi punyalah penyayang terhadap umatnya kata baginda Nabi innama mathali wa mathalu ummati kamathali rajulin istauqadanaara kata baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam perumpamaan aku ini dengan kalian semua dengan umat-umat kesayanganku ini adalah umpama seorang lelaki laki yang menghalang ni kelkatu haiwan-haiwan kecil nak masuk dalam api perumpamaan apa yang sedang aku lakukan maknanya apa yang sedang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam buat dakwah nabi, perjuangan nabi, usaha nabi tu kata nabi umpama umpama apa? Umpama satu orang lelaki yang dia ni nak cuba halau, nak halau, nak halau, nak halau nak, halau, nak syuh, nak halau eh, apa tu binatang-binatang kecil tu yang apa kekatu ke binatang-binatang ke, kecil tu langau ke apa yang nak masuk ke dalam api, masuk dalam api confirm mati, confirm musnah, confirm hancur. Jadi Laki-laki tu cuba nak halau, tapi dalam duk halau tu ramai nak masuk juga dalam api. Dalam duk halau jangan masuk, jangan masuk. Ramai juga nak masuk ke dalam api. Itu kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu Nabi mengingatkan kita menerusi hadis-hadis Nabi, menerusi ayat Al-Quran yang diperjelaskan lagi oleh Nabi dan para sahabat Ridwanullah alaihim ajma'in demi untuk menyelamatkan kita daripada tipu daya musuh kafir ini yang nak merosakkan kita. Yang mana puak-puak kafir ni atas nama yang macam-macam pada hari ini untuk nak merosakkan kita. Sebab itu para penonton yang dirahmati Allah sekalian, dalam hadis yang lain Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda ini saya ingat hadis ni tuan-tuan dah biasa dengar tuan-tuan biasa dengar tuan-tuan pun tahu iaitu kata baginda Nabi la tattabi'una sanana allazi min qablikum shibran bi shibrin wa zira'an bi zira'in hatta law dakhalu hatta law dakhalu fi huj, fi uh, fi hujri dabbin lattaba'tumuhum qulna Ya Rasulullah al-Yahud wa Nasara qala faman kata baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadis masyhur kita biasa dengar kata baginda Nabi kalian semua akan mengikut jejak langkah umat terdahulu sejengkal demi sejengkal sehasta demi sehasta Sampailah kalau puak-puak tu masuk dalam lubang biawak yang busuk, yang buruk tu pun Kalian semua akan ikut masuk Dah dah sampai buta ke ni? Tak tahukah tu lubang biawak? Tahu lubang biawak? Masuk buat apa? Masuk juga Dia masuk juga, buruk pun buruk lah masuk juga Lalu sahabat bertanya Ya Rasulullah, adakah golongan-golongan yang sampai membawa orang Islam itu adalah puak-puak Yahudi dan Nasrani kalau kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Faman? Siapa lagi?" Maknanya siapa lagi kalau bukan mereka. Berhati-hatilah para penonton yang dirahmati Allah sekalian. Macam-macam hari ni ada yang menyebutkan antara bentuk orang panggil apa? tipu daya musuh-musuh Islam ini terlalulah banyak. Dia nak menjahanamkan orang Islam ini melalui pelbagai jalan. Saya kongsikan para penonton semua ada 5F. Ada 5F ya 5F bagaimana musuh-musuh Islam ini merosakkan orang Islam dengan 5F ini saya saya sebutlah ah uh, uh, sepintas lalu mungkin saya ulah sikit-sikit selebihnya saya mohon sangat para penonton kita sama-sama dalami ilmu ini study dan kita dapat apa maklumat pun kita tabayyun kita selidik betul-betul jangan main dengar saja apatah lagi kita pula duduk di zaman yang mana disebutkan sebagai wayaz harul jahlu uh, apa ni uh, tersebarnya kejahilan yurfaal ilmu dan ilmu semakin diangkat maknanya orang alim dah makin meninggal dunia maka ramailah yang tinggal ni kebanyakan yang kuat-kuat menipu Akhirnya ramai yang tertipu. Dulu ada lagu tipah tertipu, tipu tertipah. Ha, uh, lah ni bukan tipah saja tipu uh, ni, uh, yang kena tipu mak kiah, mak jah, apa lagi mak mah, mak ma, semua habis kena tipu, mak mah tak tahu habis dah uh, tipu habis dah, orang meniaga pun semua pakat beli habis, pakat kena tipu kalau benda tu barang betul, produk betul, tak apa, produk tu tak ada kualiti, dipersembahkan dengan gaya yang menarik, pakat lah beli, habis rosak habis beli di rumah ha, uh, waranti pun tak ada apa macam-macam jadi saya nak sebut kepada penonton ada 5F bagaimana musuh merosak menjahannamkan umat Islam. F yang pertama iaitu faith. Faith ya. Faith ini juga boleh membawa maksud dia kalau faith ni maknanya apa takdir ataupun lebih kepada keagamaan. ataupun uh, kita panggil apa? Akidah, akidah. Ha, akidah, akidah ya. Akidah. Pertama sekali faith ya F A I T H faith dia merosakkan umat Islam menerusi akidah sampai wujudnya golongan-golongan yang tidak ada agama golongan yang sampai berani mencabar Allah Subhanahu Wa Taala golongan yang dia rasa dia lebih cerdik daripada Allah golongan yang mempetikaikan apa yang diajar oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuan-tuan faham tak Ha, dunia hari ini jangan main-main. Kita hari ini kurang lebih di dunia saja ada 9900 agama di atas dunia hari ni ha, macam-macam jenis pahaman maka sedikit sebanyak berjaya juga musuh-musuh ini merosakkan uh, umat manusia ni semua menerusi pahaman-pahaman teori-teori yang yang macam-macam lah merosakkan akidah kita tu yang pertama fit yang keduanya ialah dengan jalan fandom fandom apa makna fandom fandom ni maknanya dia menerapkan dalam jiwa-jiwa manusia juga termasuk orang Islam ini mendewa-dewakan sesama manusia fandom maknanya mendewakan artis Mendewakan selebriti Mendewakan uh, golongan Manusia-manusia juga Mendewa Faham tak mendewa Tu yang fandom tu Fan Fan Kan fan Oh saya ni die hard fan uh, uh, Tuan lah Tak tahu lah dia jumpa pelaku Mana saya fan Saya fan lah Fan Fandom Dia sepatutnya dalam hidup ni Kita ni Kalau kita nak membesarkan pun Membesarkan Allah Membesarkan Allah Puji Allah Hmm, tak ada. Habis. Musuh dia mengajar umat Islam dan manusia semua supaya nak besarkan, nak pujikan semua manusia juga. Yang cantik, yang apa semua. Padahal, ha, tu nampak tak? Tu yang sampai ada, sampai sanggup. Sanggup, dia sanggup. Haa, tu yang kata kalau dalam hadis tadi kan Nabi SAW sebut apa? Sampai uh, masuk dalam lubang, bewok pun ikut masuk juga. Dahlah, agak-agaklah sampai... Artis tu pakai tak senonoh pun kau ikut juga Trend, passion, pelik-pelik punya Ish, dia ikut juga Dia ikut juga Paling teruk dulu kan Ada satu kes tu Dia punya, tak tahulah artis kesayangan dia tu Buat benda tak elok pada isteri dia Dia pun ikut Dia pun ikut Dia kata dia minat sangat kalau dulu sampai artis Korea meninggal dunia <laughs> dia sampai ni lah merata dia panggil apa upacara eulogi eulogi kan eulogy tu kan macam menyembuh nyebut lah apa macam funeral lah dia sebut balik bertudung orang Islam kan berjayalah sedikit sebanyak ya musuh-musuh Islam ni merosakkan orang Islam secara diam perlahan dan halus secara cantik merosakkan kita habis habis tuan-tuan semua Ya Allah, takutnya kita sedang ditipu. Ingat tu. Ha, itu yang kedua, budaya fandom. Sebab itu, para penonton, saya nak beritahu lah. Maknanya kalau kita ni macam mana pun sayangkan seseorang ke, sayangkan Tok Guru ke, sayangkan orang alim mana-mana sekalipun, sayang sekadar saja. Doakan kebaikan, kesejahteraan dia. Jangan lebih-lebih melampau-lampau nak cium kaki, minum air kaki bagai semua. Jangan dia buat perangai mengarut tu yang akhirnya jadi macam tu lah rosak macam tu lah dia kata tak apa ini Tok Syekh Tok Guru tak apa ha, artis tak boleh ha? Lah. lah mendewakan tak boleh mendewakan tak boleh sebab itu ada Tok Tok Guru sampai larang tu oh. jangan sampai gambar-gambar saya ni letak di t-shirt t-shirt pula jangan tak lah bukan bukan dia tak bagi letak di t-shirt bukan apa sebab dia takut sampai tak mendewakan sebab kalau kita tengok sejarah macam mana wujudnya berhala ni dulu daripada dulu sebab itulah. Asal nak buat kenang-kenangan, nak, du, du, nak, ingat Tok Guru kami, lima orang Tok Guru tu dulu kan dalam dalam Quran dah sebut kan. Hmm, Mula-mula ingat lah lah sembah. Ha, tu yang takut tu. Ha, kan? Tu yang kedua fandom. Yang ketiganya dari sudut finance, kewangan iaitu riba. Sistem riba. Orang yang terlibat dengan riba ni para penonton yang dirahmati Allah sekalian kena ingat satu benda dalam Quran Allah Taala sebut orang yang terlibat dengan riba riba ini seolah-olah dia itu isytihar perang dengan Allah dan Rasul. Ha jangan main-main tu. Dia riba ni mau panggil apa duit apa duit bunga, duit bunga, hmm memanglah dia benda benda buruk macam saya sebut tadilah benda buruk benda jahat ni kan Iblis dia memang menghias nampak cantik Duit kopi <laughs> Duit kopi Duit bunga Apa lagi ha? Dia nampak cantik Nampak kopi Siapa tak suka Bunga Siapa tak suka Nak ha, nampak Jadi Istilah ha, Dan kita pun tak pernah lah nampak Di pintu-pintu bank kan Kita nak masuk Dia tulis Kami menawarkan riba 5% Tak ada <laughs> Tak ada Diguna istilah lain lah ha. Ha, ini pun juga jalan merosakkan kita menerusi sistem kewangan tu yang ketiga yang keempat iaitu musuh-musuh Islam dia mempromosikan freedom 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 ha, ini bukan macam lagu Mahezin freedom freedom ha, itu freedom tu maknanya kebebasan negara-negara yang sedang masih lagi dijajah tu free, membebaskan kebebasan tu merdeka ini freedom ni maknanya apa? F yang keempat, freedom ni maknanya apa? iaitu bebas sebebas-bebasnya tanpa batas. Bebas sebebas-bebasnya tanpa batas. Macam kita orang Islam, kita ada hak untuk bersuara. Tapi hak kebebasan bersuara dalam Islam dia ada batas, dia ada limit. Ah okey, kita bebas nak makan apa-apa as long as dia halal lah tapi kita ada batas dalam makan tu kan wa kulu washrabu wa la tusrifu makanlah dan minumlah tapi jangan melampau oh sampai tiga periuk nasi apa cer bro <laughs> melampau makan seorang so, yang pulun makan dengan tak ajak orang tak boleh sama juga dalam kita bersuara boleh anda nak bersuara menyatakan rasa tak puas hati tapi ada limit ada batasan dia tak boleh melepasi batasan yang telah digariskan syarak maupun agama tapi manusia kadang tak ada dihentam ya dipromosikan oleh barat ataupun musuh-musuh Islam ni bebas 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 ha, bebas maknanya sampai satu tahap manusia ni bila dia bebas wujudlah golongan-golongan yang berskedudukan dengan sama-sama sesama jenis kan sesama jenis bebas dia kata suka hati ya saya dah besar Saya dah boleh fikir sendiri Saya nak kahwin dengan Sama jantina Saya nak Saya nak apa tu Bercinta dengan Sesama jantina saya Suka hati So what? So what? Dia boleh tanya balik So what? Freedom Faham tak? M mempromosikan kebebasan Bebas Nak buat apa? Mak bapak jangan masuk campur Agama jangan masuk campur Suka hati lah kami nak jadi apa Ini freedom Yang F yang keempat Dan F yang kelima F yang kelimanya Ialah Macam biasalah Tuan-tuan semua Ah, yang kelimanya ialah filem. Hmm, banyak lagi kalau nak ikutkan ni. Ni saya ringkas-ringkas lah tuan-tuan. Filem. Ya, kita sedia maklum. Menerusi filem inilah. Dimuatkan. Dimasukkan. Disertakan. Segala bentuk ideologi. Segala bentuk gaya hidup. Yang dimuatkan dalam itu. Kalau dipamerkan sebagai orang yang kaya-kaya. Ini dia punya spek dia. Kereta mewah. Jalan sombong. Muka bertepek Kalau yang perempuan tu dengan lipstick sampai mulut jadi mulut ikan mah. Lepas tu jalan bawa handbag. Lifestyle. Orang kaya mesti begini. Mesti macam ni. Haa uh, kan? Uh, kan? Jadi tuan-tuan bayang. Maka akhirnya membentuklah satu pemikiran. Sebab itulah ni kalau lah video ini dapat dipanjang-panjangkan. Kalau lah video ini dapat ditonton dan tolonglah panjangkan video ini saya berpesan jugalah pembikin-pembikin filem ke pengarah ke apa ingatlah <guluh> apa benda yang kita sumbangkan apa benda yang kita muatkan dalam filem karya-karya sumbangan tuan-tuan tu -tuan semua dia akan membentuk gaya fikir masyarakat sebab itu dalam masyarakat kita ini kalau ada tiga benda ni kebiasaannya laris kalau ada tiga benda ni apa dia? Dia panggil SGM seks gosip mistik seks gosip mistik Tiga benda ni kalau ada dalam majalah, ada dalam filem, drama orang kita suka. Seks, gosip, mistik. Dan ini jugalah yang diajar oleh musuh-musuh Islam juga kalau dalam filem tu adalah adegan-adegan bercium bercumbu ke apa sampai kita nak menengok dengan anak-anak pun susah kadang tu jenuh tutup mata jangan tengok jangan tengok alun jenuh tutup nak buat siaran tergendala semua dia ada jugalah momen scene-scene yang macam tu scene atas katil lah bini orang suami orang gosip Orang kita kan suka jenis macam tu Apa rancangan berunsur gosip Artis tu bercerai kahwin dengan lelaki orang ini Macam-macam gosip-gosip Minggu lepas nampak berdating dengan suami orang pula Apa gosip La ilaha illallah Dan yang ketiganya mistik Benda-benda bak -benda berantu Benda-benda mistik Benda ganjil lah. Ini orang kita dia minat sungguh kalau ada dan nah, janganlah pandang belakang nanti kat belakang tu ada apa benda tu akhirnya anak sendiri takut nak tidur seorang lah macam-macam jadi inilah yang banyak merosakkan kita yang akhirnya sebab itu tajuk yang saya letakkan di di ruang komen itu kita sedang ditipu sebab itu apa yang saya kongsikan ini sebagai suatu jalan untuk membuka minda kita agar kita jangan sampai terus ditipu Ya, memang sedang ditipu, tapi jangan sampai terus dan terus ditipu. Tolonglah kaji, tolong banyakkan bacaan, tolonglah banyakkan lagi kajian. Selalulah bersembang berbual dengan orang-orang yang selalu berkongsi tentang idea. Manusia tahap tertinggi punya fikiran, ada kaya, ada gaya bahasanya itu. Orang putih kata apa, mak saya kata apa, saya terjemahkan. Manusia yang rendah pemikiran dia akan selalu bercakap tentang bercakap tentang tentang orang maknanya dia bercakap tentang smak, kawan tu dia dengan anak dia uh, apa tu uh, orang itu orang ini orang itu orang ini tapi orang yang agak leverage lah, orang yang sederhana punya minda, dia bercakap tentang peristiwa. Semalam dia pergi pasar raya, esok dia ingat dia nak pergi situ, tadi dia jumpa kawan, esok ingat dia nak pergi apa. Dia cerita peristiwa, peristiwa dan peristiwa. Tapi manusia yang highest punya thinking, minda tahap tertinggi, kata kata Mak Saleh tu dia kata apa? Orang tahap tertinggi punya apa? dia selalu berbicara tentang idea bagaimana untuk selamatkan bagaimana untuk menangani isu ini idea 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 tolonglah ya para penonton semua sudah-sudahlah setakat-setakat ni kita duk tak tahulah dalam Facebook tu cerita benda-benda yang tidak berfaedah tu Allah Ustaz takkan nak bergurau sekali-sekala tak boleh tidak ada masalah tapi jangan sampai penuh di Facebook, Instagram ke Twitter ke apa semua benda-benda yang tidak mendatangkan faedah setiap yang kita catat setiap yang kita tulis setiap yang kita coretkan semua akan dipertanggungjawabkan di sisi Allah Subhanahu Wa Taala kelak di hari akhirat nanti cukup Setakat ini sahaja para penonton semua, mohon maaf atas kekurangan saya. Dalam penyampaian saya pasti ada kekurangan dan mohon doakan. Moga saya akan insya-Allah terus istiqamah dapat berkongsi ilmu dengan para penonton semua. Uh, dan jangan lupa insya-Allah kita akan live lagi pada uh, kesempatan akan datang yang akan kita maklumkan nanti. Terima kasih semua sekali lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.